Bila bercakap tentang haiwan yang mempunyai kantung pipi ni, mesti korang fikir hamster dan chipmunk kan? Ha, korang silap. Ada haiwan lain lagi tau. Bukan comel pada rupa je, tapi comel dengan perwatakannya juga. So, berikut adalah 5 haiwan comel yang mempunyai kantung pipi. Ha, sebelum tu, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi supaya korang tak terlepas video-video yang lebih menarik ya. Nombor 5, hamster. Tipulah kalau korang tak kena hamster. Haiwan ini merupakan haiwan peliharaan yang paling popular di serata dunia disebabkan kecomelannya. Mesti korang atau adik-adik korang pernah beli hamster kan? Korang tahu tak yang hamster ni mempunyai kantung pipi yang boleh melebar sampai 3 kali dari ukuran aslinya tau? Kantung pipi hamster ni berfungsi untuk mengangkut makanan, malah boleh mengangkut bahan-bahan membuat sarang dan juga anak-anak ni juga tau. Kantung pipi hamster merupakan bentuk hasil dari hidupnya, yang mana ia hidup di kawasan atau negara yang beriklim sejuk. Okey, jom kita tengok haiwan comel apa pula lepas ni. Nombor 4, chipmunk. Dengar je nama chipmunk ni, mesti korang ingat cerita Alvin and the Chipmunks kan? Chipmunk ni sebenarnya merupakan tupai tanah yang juga mempunyai kantung pipi. Fungsinya adalah untuk mengangkut biji-bijian, kekacang dan juga serangga. Dan ia sangatlah berguna kerana ketika ada haiwan pemangsa, chipmunk mampu berlari bersama makanannya. Mesti comel kan? Okey, next. Nombor 3, pocket gopher. Ha, pernah tak dengan nama haiwan yang satu ni? Pocket gopher ni merupakan haiwan yang hanya hidup di kawasan Amerika Utara dan Amerika Tengah je tau. Kalau korang belum tahu, haiwan ni turut mempunyai kantung pipi. Tapi, berlainan dari hamster dengan chipmunk. Mesti korang tertanya kan kat mana haiwan ni tinggal? So, pocket gopher ni tinggal kat dalam lubang atau tanah. Dan yang lebih menarik adalah kantung pipinya berfungsi sebagai pelindung agar tanah tidak masuk ke dalam mulut. Lepas ni haiwan apa pula eh? Jom kita tengok. Nombor 2, platypus. Kali ni kita bawakan haiwan spesies mamalia pula. Platypus juga merupakan haiwan yang mempunyai kantung pipi tau. Ha, mesti ni nak bagi tahu apa fungsi kantung pipi untuk platypus. Kantung pipi untuk haiwan ni tidaklah secomel hamster, tetapi fungsinya lebih kurang sama dengan hamster. Ha, kenapa pula tu sama? Ianya mampu untuk memasukkan dan menyimpan makanan seperti cacing dan makanan yang bersifat kerang. Korang tahu tak yang platypus ni boleh makan sebanyak 20% daripada berat tubuhnya tau. Ush, kuat makan juga platypus ni. Okay, next. Nombor 1, monyet. Ya, monyet pun tergolong tau. Percaya atau tak, semua keluarga monyet iaitu jenis Scyphitheciine mempunyai kantung pipi dan termasuklah monyet babun. Kantung pipi monyet berbeza dengan kantung pipi haiwan yang lain tau. Okay, kantung pipi monyet ni memanjang ke arah leher dan ia digunakan untuk mengangkut makanan. Bukan tu je, monyet mengandungi enzim yang sama dengan ileum manusia tau. Sebab itulah proses pencernaan makanan dah bermula sejak si monyet menyimpan makanannya kat dalam kantung pipi. So, berikut adalah 5 haiwan comel yang mempunyai kantung pipi. Cuba korang komen sikit haiwan apa lagi yang mempunyai kantung pipi dan comel. Kita jumpa di next video ya!